Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu lagi di video kali ni. Okey, video kali ni kita nak santai-santai je video. Start aja untuk kita nak buat vlog aja. Vlog video singkat. Ya, aku ada dekat air terjun dan aku nak menjalan dekat kawasan air terjun. Jom kita sama-sama tengok video ni. Video ni biasa-biasa je. Okey, jom berjalan ikan di air terjun, tempat air terjun. Percubaan pertama. Aku baru bagi ni makan tu. Kita bukan nak tangkap ikan, kita nak ni je, layan neutral view. Sangkut. Aduh. Sebab ayak tak berapa dalam. Ayak tak berapa dalam, dia sangkut lah. Wui. Dalam. Dalam. Terlepas ikan. Ada apa? Ekor kita dapat. Ikan. Tengah. Selak. Tengah. Ha? Tengah. Dia ada bukan dia ikut dalam wall. Dah tu keluar ni tengah. Jom kita tangkap lagi. Apa? Member dengan makan. Dapat kekok kita buat makan. Oh. Sangkut. Lepas. Ni besar sikit. Okey. Mantap bos. Dompet. Kamari. Dia duduk dalam poket tu. Kita naik atas sikit lagi. Lama tak tengok Vitral Bike. Ada? Ada. Makan umpan. Ni macam apa? Umpan nasi lemak udang. Kalau poket Poket Doraemon. Mahal 800 tu tengok.
Ada tadi. Ah tu. Satu. Dua ekor. Ah, 2 ekor. Dia tak enak Dapat yang macam ni. Oi. Mantap. Balik ah. Dah, kita tak nak balik ni terlempak-lempak kau lah. Tu sampai ke batu. Halai ikan keluar ah. Okey, selesai kami mencari ikan. Ya, kami harapkan dapat dalam 5 ekor je. So, 5 ekor je lah dapat. Okey. Berapa mantap. Okey, tak apa. Lepas tu kita nak apa buat ikan tu? Jom. Okey, inilah kita tangkap terus makan fries. Tapi kita ni lah buang dia punya taik semua tu. Ada punya Ada tu luar. badan. Okey, jom. Kita bakar. Kita buat rasa untuk 5 ekor ni. Tadi mak buat pencos ni tu. Buat pencos ni. Angin je tu bang. Air kaki ke tak bang? Enggak. Boleh makan? Tidak pelak. Kapit tu ya. Kita punya pinggan, daun. Saya tajun ni sebenarnya. Masak dah tu. Tak dah. Bunyi lah. Masak lah tadi warna putih. Masak dah tu. Dia punya mata-mata tu. Masak lah ni. Masak dah weh. Masak dah. Kak. Cabut. Dia aku rasa tak panas kan. Tak panas pun. Susu ni bagi elok. Oi, padu ni. Okey, ikan kita dah masak sushi. Makan sushi. Telah tiba. Masak elok ni, masak elok. Masak Masak elok elok. ni. Lembut lah. Nah, masak. Juicy. Mana lah ikan dah? Masa isi dia mana-mana? Memang kalau kena masak kan. Memang betul rasa dia. Ni cas makan ni kulit. Tapi tulang dia banyak ah. Mana? Dia tak rasa hanyak kan? Dia tak hanyak. Semua tu lah. Walaupun kita buang taik semua tu, basuh-basuh guna air terjun, dia tak rasa hanyak sangat. Macam kegeli pun tu. Kan. Isi dia rasa macam keli lah. Tapi dia manis-manis ha. Yang penting dia tak hanyir. Ni tak habis. Dia ambil jala. Kenapa? Koyak aku ni. Dia ambil lah. Dia pernah lah pro ni lah, terkalun. Kenapa kulit berdepa ni. Kena lah buat. Weh, enak ke? Enak dong. Asal ikan bakar dah. Kan? Walaupun tak ada rempah apa ni, original punya. Original punya. Rasa sedap. Kenapa tak buang besi ni? Oh ya? Dia sebab fresh you know. Aku tak buang takut itu. Fresh sedap oh. Frame memang sedap.
Isi dah putih. Dan ni kalau cicah dengan sambal. Buat cicak asam palu. Ayam asam. Habis dah. Tapi tulang memang banyak ah. Halus lagi. Medium rare. Aku rasa kita tak biar api tu, kita duk. Lebih kepada apa? Duk. Kita duk nak bagi nyalakan api dalam masuk ikan. Okay. Tak puas tau. Buat rasa-rasa first time untuk rasa ikan. Oh, enak. Ingat duit tau. Udah. Bismillah. Ikan ni boleh makan ke dok kan? Boleh. Tak boleh, kalau tak makan mati tau. Jadi Okey. Itu saja video kali ini. Semoga kita berjumpa lagi di video akan datang. Let's go. go.